Oh, eh, cikgu boleh masuk ah. Wow! Ada apa atas meja ni? Ini apa ni? Oh, Geiger counter. Ya ni untuk mengesan sinaran radioaktif kan? Okey, jom kita buka. Hoi. Hoi. Alamak. Eh, ada bacaanlah. Eh, macam mana ni? Eh, uh, cikgu, cikgu. Sean, ha. okay, kenapa tu? Ni cikgu, gauge meter Counter ni, dia ha. ada bacaan cikgu. Oh, Sean jangan risau. Bacaan ha. tu berapa? Berapa bacaan tu agaknya? Ah, uh, 0.2 cikgu. Ah, 0.2 itu dikira sebagai selamat lagi Sean dan bacaan itu datang daripada sinar latar belakang, datang okay. daripada alat elektronik, uh -huh. batu-batuan dan yeah. juga daripada kosmik. Wow, uh. menarik juga kan? Ya yeah, Sean, menarik itulah yang kita akan belajar hari ini yeah. tentang reputan radioaktif. Okey, nak masuk kelas cikgulah. Jom masuk kelas cikgu. Okey, jom. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Menengah Atas di Direk TV KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku host anda. Dan seperti mana yang kita dah tengok dah profil guru pada hari ini, bersama kita adalah Cikgu Syafiqah, Ketua panitia fizik daripada SMK Sultan Abdul Samad Selangor. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Apa khabar Sean? Eh sangat baik cikgu. Alhamdulillah. Okey, jadi sebenarnya apa sebenarnya yang kita akan belajar ini, aku? Okey Sean, hari ini kita akan belajar fizik tingkatan 5 bab 6 yeah? fizik nuklear. Kalau kita tengok bab 6 ni lebab yang dah hujung-hujung dah. Okey, okay, dalam tingkatan 5 ada bab 6, lepas tu kuantum fizik. Yeah. Okey, dan bab nuklear ini ialah salah satu cabang dalam fizik moden. Di mana eh? kalau kita tengok fizik klasik lebih membincangkan tentang objek-objek uh, yang besar seperti bumi, bulan, graviti daya uh, objek dalam skala yang besar skala yeah. biasa Okey? tapi fizik modern ni lebih kepada menerangkan tentang zarah-zarah uh, sangat kecil yeah. ha, itu pada tahun 1911 apabila Ernst Rutherford dia jumpa tentang nukleus barulah uh, fizik nukleus ini berkembang dan seterusnya ber, uh, membawa kepada kuantum fizik Ah, ah, okay. okay. So kau Sean tengok gambar apa ni Sean yang bergerak-gerak ni? Ah, saya rasa ni adalah struktur atom kan ego? Betul, Bagus, Gu Sean ini struktur ah. atom. Yeah. Yang tengah-tengah bulat ni apa banyak biji-biji ni? Ah, ah ni nukleus ego. Ah, okay, Pak Gu Sean nukleus. Ah. Okay, so hari ni kita akan fokus tentang nukleus ni. Okay. Okay, fizik nukleus ni ialah kajian tentang proton dan neutron yang berada di dalam Uh, nukleus sesebuah atom. Ah. Uh, so hari ini tajuk kita 6.1 reputan radioaktif membincangkan apa yang berlaku di dalam nukleus sesebuah atom itu. Okey, baik. Okey. Alright, cikgu teruskan. Okey, sebenarnya topik ini tidak asing lagi pada murid-murid di rumah kerana mereka dah belajar masa tingkatan tiga, bab lapan ke radioaktifan. Yeah. Okay, Mereka dah tahu dah apa itu sinar alfa, beta, gamma dan apa ciri-cirinya. Yeah. So kali ini kita akan lebih mendalami dari mana reputan itu datang. Okay, baik. Right. Okay, sebelum kita mulakan, cikgu nak imbas kembali beberapa uh, uh, isi penting sebelum kita belajar. Iaitu yang pertama, okay, kita pergi dulu. Apa standar pembelajaran pada hari ini? Eh? Yeah. Okay, hari ini kita akan belajar tentang menjelaskan dengan contoh persamaan reputan bagi reputan alfa, beta dan gamma. Okey, standard yang kedua kita akan buat sekali 6.1 6.1.2, 6.1.3 ya. iaitu menjelaskan dengan contoh maksud separuh hayat dan menentukan separuh hayat daripada lengkungan reputan okay. dan terakhir sekali kita akan menyelesaikan masalah kehidupan harian yang melibatkan separuh hayat. Okey baik tu. Okey. Alright. So, kita mulakan Cikgu nak imbas kembali beberapa uh, isi yang penting. Yeah. Yang pertama struktur atom. Ah, uh, ramai dah belajar dah. Masih tingkatan satu dah belajar. Ah, uh, jirim ni terdiri daripada zarah-zarah diskrit yang kecil yang kena sebagai atom. Boleh okay. tak kita nampak atom Sean? Saya rasa tak boleh. Okey, dia sangat kecil, betul? Ah. Alright. So, atom ni terdiri daripada, inilah struktur atom. Okey, kita nampak dekat depan ni juga ada Cikgu buat satu struktur atom. Ah, yeah. uh, terdiri daripada elektron yang bercas negatif okay. dan tengah-tengah tu ada nukleus. Okay, di dalam nukleus ada proton yang bercaj positif mm -hmm. dan neutron yang tidak bercas. Okey. Okey, seterusnya masa a uh, murid dah belajar tingkatan 1 dan kimia tingkatan 4 tentang jadual berkala unsur. Ya. Yeah. Okey, apa gunanya jadual berkala? Jadual berkala menunjukkan uh, bagaimana unsur-unsur ini disusun. So, contohnya cikgu tunjuk sini uh, oksigen. Okey, oksigen 8. 8 tu maksudnya oksigen mempunyai 8 proton di dalam nukleusnya bilangan proton di dalam nukleus menentukan apakah unsur itu. Okay. Contohnya kalau uh, ada tujuh proton dia jadi nitrogen. Ah. Jadi ha, kita akan tengok hari ini bila mereput nilai proton ini akan berubah maksud dia akan menjadi unsur yang berlainan. Oh, ha, okay. dan kita boleh tengok berdasarkan jadual berkala unsur ni. Apakah unsur itu? Ya. Yeah. Okay. Dan murid juga tahu masa kimia tingkatan 4. Okay, dah belajar kimia tingkatan 4, macam mana kita nak tulis atom ni? So yeah. ini caranya ya. Okey, pertama kita akan membuat uh, simbol unsur. Contoh unsur X, okey. Simi mm -hmm. simbol unsur. Atas ni ada nombor, bawah ni ada nombor. Okey, nombor yang bawah ni menunjukkan nombor proton iaitu bilangan proton di dalam nukleus, dan yang atas ni nombor dia ialah nombor nukleon. Nombor nukleon ialah bilangan proton dan bilangan neutron. Maksud jumlah, jumlah berapakah proton dan neutron di dalam nukleus itu. Ah, okay, okay. Cikgu bagi contoh, eh. Yeah. Uh, dekat depan Sean itu, yeah. okay, kita ada uh, struktur atom, karbon, karbon hmm. 16. Okay. okay. kita tengok karbon, karbon simbol dia ialah C, C besar. Yeah. Okay, dia ada enam proton, struktur dia enam dekat bawah. Hmm. right? Dan dekat dalam dia ada enam neutron. So ah. enam tambah enam jadi... 12. So, kita tulis macam ni. Ah, okey. Okey. Alright. Okey, barulah kita boleh masuk kepada maksud reputan radioaktif. Apakah ya. maksud reputan radioaktif? Okey. So, reputan radioaktif ialah proses nukleus yang tidak stabil, uh -huh. okey point dia, menjadi nukleus yang stabil. Okey, okay. macam mana nak jadi nukleus yang stabil? Dia memancarkan sinaran radioaktif. Okey, oh. dan sinaran radioaktif ni ada tiga. ya. Dia boleh sama ada zarah alfa, okey zarah beta dan sinar gamma okey dan proses ni ialah berlaku secara spontan dan rawak maksudnya dia random kita tak tahu bila dia akan mereput oh okey Okey, dan dia tidak dipengaruhi oleh suhu tekanan dan faktor fizikal yang lain contohnya cikgu nak dia mereput lebih cepat cikgu panaskan tak boleh ah hmm. dia takkan uh, dipengaruhi oleh faktor-faktor itu walaupun cikgu yeah. panaskan ke cikgu bagi tekanannya lebih ke dia tidak akan mempengaruhi proses reputan berapa lama dia mereput tu ya yeah, cikgu okay. cikgu tapi saya ada soalan cikgu apa itu nukleus yang tidak stabil Ah, ha. okey itu soalan memang murid-murid favorite tanya cikgu ha. apa maksud nukleus tak stabil kenapa ada yang tidak stabil kenapa ada stabil ya yeah, cikgu okey so nukleus yang tidak stabil ni okey kerana di dalam nukleus itu terdapat lebih bilangan proton atau neutron. Yeah. Okey, terdapat banyak bilangan proton atau neutron. Kita tahu proton bercharge positif. Okey, dan bila ada dua proton positif positif dia akan menolak dalam nukleus. Yeah. Alright. Okey, tapi disebabkan mereka ada uh, keseimbangan daya, okey, ada ada uh, ada ya, ada ikatan binding energy dia stabil. Okay. Tapi bila ada lebih, dia akan menyebabkan ketidakseimbangan daya di dalam nukleus. Okey, contohnya inilah atom uranium. Okey. So cuba tengok sini, dia ada banyak sangat proton dengan neutron. Nampak tak? Yeah, nampak. Okey, uranium ada 92 proton. Proton wow. saja. Okey yeah. kalau kita uh, kalau uranium yang tidak stabil kita ada 238 nukleon number yeah. okey ada 235 so itulah banyak bila banyak dia kami tidak stabil ah, dan okay. dia akan menstabilkan diri dia dengan memancarkan sinaran ini okey ha okey okey okay, okay, ataupun contoh lagi like saya so cikgu ada kat sini cikgu ada karbon uh, karbon 12 karbon 12 stabil ah uh, dia stabil maksudnya dia ada 6 proton 6 neutron okey kalau karbon 14, karbon 14 dia ada lebih dua proton. Eh, sorry, dia ada lebih dua neutron. Okey. Ah, yeah. Right, dia ada dua neutron, dia akan menjadi tidak stabil. Ah, oh. so dia akan menstabilkan diri dia dengan memancarkan sinaran ini. Okey. Okey. Alright, soalan itu tidak berakhir di situ. Kenapa? Kenapa bila lebih ni dia jadi tidak stabil? Hmm. Okey, so kita bayangkan eh. So um, apa yang cikgu model yang cikgu tunjukkan tadi dengan yang mula-mula tadi saiz nukleus tu macam besar betul? Ya. Yeah. Okey, tapi kalau kita tengok daripada segi size uh, saiz nukleus dalam skala yang betul, nukleus ni sangat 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 kecil berbanding atom. Uh -huh. Okey, saiznya ialah 1/10000 daripada saiz atom sendiri. Ah so dalam oh. buku teks kita tak boleh tulis kecil ke tak nampak nukleus tu. Aha, kan dia besar sikit sebab so, kita nampak ada proton, ada neutron. Yeah. Tapi saiz dia sangat kecil. Bayangkan cikgu ada stadium analogi dia eh. Analogi hmm. dia. Cikgu ada stadium, bayangkan stadium ni ialah a uh, saiz sebesar atom. Jika atom sebesar stadium, ya. Yeah. Nukleus hanyalah sebesar biji guli dekat tengah-tengah stadium tu. Wah. Wow. So bayangkan nukleus oh. tu sangat-sangat kecil yeah. tapi jisim atom ni datang daripada nukleus. Ah. Oh. Ha, sebab ada proton dengan neutron. Yeah. So bayangkan semua proton dengan neutron nak duduk dalam tu. Ya. Yeah. Okey bayangkan show naik bus sesak-sesak ramai-ramai. Stabil oh. tak rasanya? Rasanya saya takkan stabil. <laughs> tak <Takkan> stabil. <laughs> Macam tu juga proton dengan neutron. Tidak stabil. Okay. okay. Sebab itulah uh, nukleus yang tidak stabil dia ada lebihan proton atau neutron. Okay. Ha, okay. Dan apa jadi dia akan mere mereput. Ya. Yeah. Ha, kalau kita kalau kita dengar perkataan reput ni takut ke macam tulang mereput, gigi mereput, benda yang tidak baik. Hmm. Tapi untuk nukleus yang tidak stabil, reputan ni ialah benda yang baik untuk dia. Positif yeah. untuk dia. Dia nak menjadi lebih stabil. Ha, so macam mana dia nak lebih stabil? Dia akan memancarkan sinaran radioaktif ni. Okey. Ah ha, so sama ada dia akan membebaskan beberapa proton atau neutron, ha, dia akan membebaskan kan dia akan dia akan offload Alright, okay. dia akan jadi lebih stabil, mm -hmm. ataupun dia akan membebaskan azahar beta, ataupun hanya tenaga sahaja. Ah. Ha, Okay, so kalau murid-murid nak hafal senang je yang untuk definasi. Okay, nukleus yang tidak stabil menjadi lebih stabil mm -hmm. dengan memancarkan sinaran radioaktif. Ah. Okay, dan murid kena ingat dia ialah proses yang berlaku secara spontan dan rawak. Okey yeah. kita tak boleh uh, anggarkan sejam dia akan mereput lima tak boleh okey mm -hmm. kita tak tahu kita tak tahu yeah. right dan dia tidak dipengaruhi oleh faktor fizikal uh, yang lain ataupun suhu dan tekanan Oke, okay. cikgu nak biar dia cepat sikit mereput. Cikgu panaskan dia tak boleh. Yeah. Dia tidak akan dipengaruhi oleh faktor-faktor itu. Ah, okey, hmm. macam menarik juga ya topik kita pada hari ini iaitu reputan radioaktif tetapi sebelum kita teruskan kita akan break seketika dan kembali semula ke mendengar atas di Direct TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Anda sedang menonton Menengah atas di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda dan mata pelajaran kita pada hari ini adalah fizik dengan topiknya reputan radioaktif. Baiklah cikgu Shafika silakan. Okey, Sean tadi. Okey, kita tahu sinaran radioaktif terbagi ada tiga jenis sinaran. Sama ada zarah alfa, zarah beta atau sinar gamma. Yeah. Okey, kita tengok dulu apakah itu zarah alfa. Okey, zarah alfa contohnya dekat sini cikgu mm -hmm. ada nukleus, uh, nucleus uh, nucleus, yeah. right? Okey, contohnya dia tidak stabil. Okey, okay, zarah alfa di mana dia akan membebaskan dua proton. Uh, okey, dia akan offload lah dia akan buang untuk okay. jadi lebih stabil. Mm -hmm. Okey, dia akan buang dua proton dan juga dua neutron. So inilah zarah mm. alfa kita dua proton dan dua neutron. Okey. Ha okey, cikgu tunjuk kat sini. Alright, supaya murid-murid boleh tengok sini apakah itu zarah alfa. Okey. Alright. Jadi yang warna hijau tu adalah New neutron, neutron. Lah. neutron. okey betul dan yang warna putih ni ialah proton, proton. okey okay, dan dia datang daripada nukleus uh, yang tidak stabil okey baik ha, okey so bagaimana kita nak tulis so kalau kita tengok jadual berkala Uh, unsur apa yang mempunyai dua nombor proton kita tengok balik ialah helium okey okey kita tulis sebagai he helium okey dan dua minit bermaksud dua nombor proton okey dan empat bermaksud dia mempunyai empat nombor nukleon iaitu dua proton tambah dengan dua neutron yeah. okey so zarah alfa sebenarnya sama seperti nucleus helium okey uh, Alright. okey itulah zarah alfa eh. dia akan membebaskan uh, dua proton dan dua neutron okey ketika reputan alfa Nukleus yang tidak stabil, kita panggil dia sebagai nukleus induk. Hmm. Selepas dia mereput, dia akan menjadi nukleus yang lain. Kita okay. panggil dia sebagai nukleus anak hmm. okay, dan dia membebaskan zarah alfa. Okay, contoh dekat sini kita nampak kita ada uh, uh, radium dia akan mereput menjadi radon dekat situ. Okay. Okay, so macam mana kita nak tulis persamaan reputan alfa ini? Okay. So, persamaan reputan alfa, kita mula dengan nukleus asal dia, nukleus induk dia. Yeah. Okey mempunyai X, X ialah simbol dia boleh jadi uranium, okey boleh jadi uh, polonium, okey. Okay. A. A ialah nombor nukleon, Z ialah nombor proton. Selepas mereput, dia akan menjadi unsur Y, maksud unsur yang berlainan. Okay. Dan nombor nukleon dia akan berkurang sebanyak empat. Okay. Ha, kenapa empat tadi? Sebab dia dah membebaskan dua proton dengan dua neutron. neutron. Okay. Dan bilangan proton Z di bawah ni akan berkurang sebanyak dua kerana zarah alfa terdiri daripada empat nukleon dan dua proton. Yeah. So macamlah kita cara menulis uh, persamaan reputan alfa. Okey. Okay. Dan kita tengok contohnya, okey tengok contoh kat sini eh. Okey, cikgu ada uranium -238 92 Selepas mereput, dia akan kurang dua proton. Ya. Dia akan menjadi 90. So, kalau kita tengok jadual berkala, 90 ialah thorium. Okey, so thorium TH Alright. So nombor nukleon akan berkurang sebanyak 4. So daripada 238 dia menjadi 234. 92 nombor proton akan berkurang menjadi 90. Dan pada masa yang sama dia akan menghasilkan zarah alfa iaitu 42 helium. Ah uh, so bila uh, soalan murid-murid tak perlu tahulah uh, apakah unsur tu thorium ke radium ke. Soalan tak akan tanya untuk soalan akan uh, memastikan murid-murid dapat dapat menulis nilai yang betul. Ya. Yeah. Uh, okey. Alright. So kita tengok selepas tu uh, selepas ni. Okey, inilah zarah alfa. Alright. Okey, semua so kat rumah okey. Okey, kita teruskan dengan zarah beta. Apakah itu beta pula? Okey. So beta ialah elektron yang bergerak pantas. Okey. Dan soalan dekat sini, mana datangnya elektron ni? Okey, ya. kalau kita tengok nukleus kita, zarah beta ni dia bukan elektron yang dekat luar ni. Okey, bukan. Alright. Zarah beta datang daripada neutron dalam nukleus ni okey cik satu nukleon okey nukleon ni dia akan menjadi proton dan elektron ah neutron dalam akan jadi proton dan elektron ya yeah. okey dan proton ini dia akan kekal di dalam nukleus okey proton dia akan kekal dalam nukleus elektron inilah yang akan terbebas dan menjadi zarah beta bergerak dengan halaju yang sangat laju Okey. Okey, so kalau kita nampak dekat sini, ada tak perubahan dekat nombor nukleon ni? Ha, tak ada kan? Bila cikgu cabut satu neutron mm -hmm. dia akan jadi proton. So per, nombor nukleon tak ada perubahan. Ya. Yeah. Okey, tapi nombor proton ada perubahan tak? Oh, ada cikgu. Ada. Di mana kita tambah lagi satu proton? Ya. Ah, okey. So itulah maksud dengan zarah beta. So zarah beta ialah elektron mm -hmm. bukan datang daripada uh, luar nukleus ini yeah. datang daripada uh, daripada dalam dalam nukleus bukan okay. yang elektron dekat luar atom ni okey okay. right so macam mana kita nak tulis uh, elektron ini kita tulis sebagai e kosong maksud dia tak ada jisim dan negatif satu, maksud dia dia label nega, negatif yeah alright okey so inilah kita punya uh, zarah beta okey so sama macam zarah alfa nukleus yang tidak stabil kita panggil sebagai nukleus induk selepas okay. dia mereput kita panggil dia bagi nukleus anak okey dan uh, dan dia juga membebaskan zarah beta okey bagaimana kita nak tulis persamaan reputan untuk beta Okay macam ni eh right so yang pertama kita ada unsur x okey a ialah nombor nukleon z ialah nombor proton mm -hmm. selepas mereput dia akan menjadi unsur yang berlainan kenapa proton dia dah berlainan Ditambah satu, ingat tadi neutron tu menjadi proton dan elektron dan proton tu kekal di dalam nukleus. Yeah. Jadi nombor proton dia akan tambah satu, okay? Tapi nombor nukleon dia tidak berubah, iaitu bilangan proton dengan neutron, bilangan jumlah atom, eh, jumlah proton dan neutron di dalam nukleus tu tidak berubah. Yeah. Okay, so, dia akan kekal dan menghasilkan kosong, negatif satu elektron. Itulah persamaan reputan beta. Okey. Okey, kita tengok contoh dekat sini. Okey, cikgu ada thorium. Thorium 234 90. Okey, dia mereput membebaskan zarah beta. Dia akan menjadi palladium. Okey, 234 nombor neutron nombor nukleon tidak berubah tetapi nombor proton akan tambah satu. Ha okey. Alright. Okey, so contohnya uh, macam ni lah kita tengok gambar ni eh. Alright. Okey. Nombor nukleon 3 betul Tiga. Ya. dan neutron ni dia akan menjadi proton jadi nombor nukleon tetap tiga. ha cuma dalam tu neutron tu dah berubah jadi proton mm -mm. all right okey so itu ialah persamaan untuk reputan beta okey murid kena faham faham bila faham bila nak buat lagi senang okey bila faham apa itu beta okay. apa yang berlaku ya okey seterusnya terakhir sekali kita akan lihat apakah itu sinar gamma Okey, kita tak panggil zarah beta, kita tak panggil dia zarah gamma, kita panggil sinar gamma. Dia ialah ah. satu sinaran elektromagnet yang berfrekuensi tinggi. Okey, maksud bila nukleus ini tidak stabil dan memancarkan sinar gamma, tiada proton atau neutron yang akan keluar, hanyalah sinaran. Okey. Okey, ha, macam cik tunjuk ni, hanyalah sinaran dia keluar. Hmm, dia keluar. Ah. <laughs> right? Tak ada proton. So, proton dengan neutron, nombor proton, nombor neutron tidak berubah. Bermaksud nukleus ni adalah unsur yang sama. Ya. Yeah. Kerana tiada perubahan dalam nombor proton. Okey, okay. cuma di dalam um, sinar gamma, reputan gamma, nukleus sebelumnya kita tengok nukleus radioaktif sebelumnya ialah dalam keadaan teruja, excited. Okey. Okey. Dan selepas dia mereput dan membaskan sinar gamma, dia akan menjadi nukleus yang less excited, kurang tenaga. Ah. Ha, tapi dia adalah nukleus yang sama. Dia cuma Uh, membebaskan uh, tenaga sahaja. Okey. Alright. Okey. So dalam satu reputan gamma, nukleus radioaktif yang tidak stabil membebaskan tenaga lebih hanya untuk menjadi lebih stabil. Ya. Yeah. Okey. So macam mana kita nak buat reputan persamaan reputan gamma? Okay. Uh, paling senang ya persamaan reputan gamma. Okey. Kalau uh, unsur asal dia ialah X, A dengan Z. Selepas dia mereput, tiada perubahan dari segi unsur dan nombor nukleon dan nombor proton pun tiada perubahan. Ah. Ah, okey. Dan dia akan menghasilkan sinar gamma. Okey, dan ini ialah sinaran tiada uh, zarah ataupun proton ataupun neutron yang terbebas. Okey. Okey, contohnya kita tengok dekat sini, cikgu ada helium 32. Dia mereput uh, membebaskan sinar gamma. -hmm. Dia tetap menjadi tiga dua helium tapi lebih kurang bertenaga. Ah. ah dia, lebih, dia, dia offload sikit dia punya tenaga. Boleh dia. saya buat satu analogi Ya, betul. Contoh macam saya sekarang. Sangat-sangat ya. teruja. Banyak tenaga. <laughs> Dan lepas saya dah hilangkan tenaga, saya masih Sean. Ha, betul. Tapi apa yang saya bebaskan tu adalah tenaga. So dalam bentuk ni adalah sinagama lah ikut. Agar betul ah, Sean. Okey. Okay. okay. Tak ni Sean dapat membuat analogi apa yang kita belajar pada hari ini. Okey. <laughs> <laughs> okay. Yeah. Alright. So cikgu nak simpulkan dalam satu uh, <coughs> Okay, Okey sebelum itu eh. Alright. Okey, dalam reputan radioaktif, ada setengah nukleus, dia memancarkan lebih daripada satu sinaran pada masa yang sama. Okey, okay, contohnya uranium 234-92, mm -hmm. dia mereput menjadi thorium 230-90, dia membebaskan zarah alfa dan pada yang masa yang sama sinar gamma. Oh, ha, dia okay. boleh membebaskan dua pada masa yang sama. Okey. Okey. So kalau kita nak tulis pereputan yang ringkas, kita boleh tulis macam ni je. Ha, okey, okey. Kita ada alfa dan gamma. Ah, okey. Okay. Alright. okay. so cikgu nak kesimpulkan dalam satu uh, kesimpulan, apakah sinaran radioaktif ini? Ada tiga iaitu zarah alfa terdiri daripada dua proton dan dua neutron. Yeah. Inilah persamaannya. Okey. Okay. Uh, kita ada zarah beta iaitu ialah elektron yang bergerak pantas dan juga sinar gamma. Okey. So cikgu nak uji pemahaman murid-murid dekat rumah hmm. okey dan murid seorang cikgu dekat Aha. sini oh lah. ya murid seorang cikgu dekat sini okay, boleh. cikgu nak uji hmm. okey boleh tak okey kita tengok situ Sean okay. lengkapkan persamaan reputan alfa reputan beta dan reputan gamma kita tengok subset reputan alfa dulu Sean okey okey murid dekat rumah pun boleh cuba eh Okey, ah okay. ha, kita boleh jurik kuat-kuat apakah nilai dia. <laughs> Okey, okay. so, soalan dia akan uh, soalan akan uh, lebih kurang macam ni, dia akan suruh hmm. masukkan apakah nombor-nombor dia. Okey. Okey, Tanya yang pertama Sean, ada apa, -apa tu? Kita okay. ada Okey, dekat sini kita ada PO ego. Okay. PO, Okey, polonium 218. Polonium. Dia menjadi, tukar menjadi plumber mereka. Ya, yeah, betul. Plumbum dan membebaskan helium. Okay. Ataupun membebaskan uh, alpha lah, Ego. Ya. Yeah. Okey. Seperti mana yang cikgu sebutkan tadi, Alfaz tu ala 4-2 kan cikgu? Aha. 4-2 mungkin saya boleh letak nombor 2 Makin dulu ia, di sini. Ya, kita letak apa yang kita tahu dulu. Ah, okey. Dan yang ini saya rasa secara logiklah cikgu. Kita Aha. nampak kan uh, 84 ada sini ada 82 dengan 2. Ni tambah 2 ni 84. Ya betul. Mereka nak tahu persamaan kita betul atau tidak. Okey ya. kita kena pastikan bilangan nombor dia kiri dengan kanan adalah sama. Ah itulah teknik okay. yang saya akan gunakan itu. Ya cik betul Syong. Baru saya nak kongsikan tadi. Oh <laughs> okey. Okey okay. nak semak balik jawapan tu betul atau tidak eh. Dan nah, saya rasa okay. jawapan yang ada kat atas ini untuk plumbum adalah 214 82. Ah, okey. Betul ke itu? Yang kat rumah setuju tak? Betul tak? Dapat yang sama? Ah okey so kita cek balik Jon. Okey. 218 dekat sana. Ya. Yeah. 214 4 dapat balik 218. Betul. Yeah. Okey yang bawah 84 mm -hmm. proton okey helium dia ada 2 membebaskan 2 maksud plumbum dia tinggal jadi 82. Bagus contohnya. Okey okay. okay. terima kasih cikgu. Alright. Okey belabel lagi kita ha. tengok beta pula. Alright. Okey. Okey untuk beta ya okey saya nampak seperti mana yang cikgu sebutkan tadi a um, dia punya neutron tu Yeah. Nukleus yang mengandungi neutron tu neutron tu akan bertukar menjadi proton dan juga uh, elektron. Yes. Dan elektron tu akan dibebaskan mana yang kita nampak di sini. Sebagai zarah beta ya betul? Ya. Yeah. Okey, jadi dekat sini tu uh, saya nampak sebab macam tadi ego tak ha. sama kan? Kosong Papan kan? kan? Okey. So, jadi yang ni adalah dua. Sama. 1, 4 bagus. Tiada perubahan. Nah, yang ni tiada perubahan tetapi ada penambahan pada proton. Betul. Maknanya sini adalah 80 Tiga. Tiga. Okey, kita semak balik. Yang atas tu betul kan? 24 okay, yeah, 4 tambah kosong 214. Yeah. Bawah 82, so 83 tambah negatif 1. Ha. Maksudnya jadi 82. Okay, kalau kita tengok Sean, okay. atas tu 214 plumbum kan? Yeah. Okay, dekat alpha 214 plumbum mm -hmm. dan dia akan mereput lagi. Okay. okay plumbum tu akan dia tidak stabil lagi. Oh. Ha, dia akan mereput membebaskan beta pula menjadi bismuth. Ah, oh ya, yeah. ha. plumbum, plumbum kat Ya, yeah. yeah. dia akan mereput lagi ha. okay, sampai dia stabil. Ha, ah, dia akan ada banyak reputan ni. Okey. Okey. Okay. Yang terakhir sekali yeah. kita buat persamaan reputan gamma pula. Okey, baik ego. Okey, yang ni ala Hmm, hmm. macam mana C tu? C ya, 99 43. Oh, yang ni yang um, ataupun zarah yang teruja kan ego? Ya. Yeah. Okey, yang teruja tu masih kekal sama. Ya, yeah, okay, bagus. Okey, masih kekal sama cuma dia membebaskan uh, sinar gamma. Okey, so nombor proton okay. tiada perubahan. Sama yeah. juga 43. Dan nombor nukleon pun tiada perubahan. Okey, betul tak Sean? Saya rasa betul. Yakin? You. Yakin. Jawapan utama. Okey, <laughs> yang boleh main di rumah dapat nombor sama tak? Okay. Pastikan dapat nombor yang sama. Okey, jadi yeah. so, tengok uh, gamma tadi. Alright. Hmm. Dia uh, menjadi unsur yang sama TC Technetium. Yeah. Okey, nombor nukleon sama 19, nombor proton sama 43. Hmm. Okey, cuma dia ialah lebih kurang bertenaga. Ah, Okey. Tahniah Sean Terima kasih jugak. Okay. Kita telah pun <laughs> belajar mengenai sinaran radioaktif untuk alfa, beta dan juga gamma. Dan sekarang kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Menengah atas di Dedik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Anda sedang menonton mendengar atas di Didik TV KPM. Saya Sean Steven, host anda ada bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Syafiqah untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu fizik bagi topik reputan radioaktif. Ya, Cikgu? Ya, betul. Oh, Okey, betul. Okay. Silakan, Cikgu. Okey. Right. Kita kita bincang tadi, sinaran radioaktif ni berlaku secara spontan dan rawak. Kita tak yeah. boleh tahu bila sejam dia mereput sebanyak mana. Okay. Tapi apa yang kita boleh tahu ialah dia punya separuh hayat. Okay. okay. Apakah maksud separuh hayat? Separuh hayat ialah masa. Ah, ini key point yang perlu pelajar ingat. Ya. Dia ialah masa. Masa yang diambil untuk separuh daripada bilangan asal nukleus radioaktif itu... Mm -hmm. Bagi satu sampel yang mereput. Okey. Ha, masa untuk separuh daripada bilangan asal tu mereput. Okey, contohnya macam ni eh. Ya. Okey, cikgu ada a uh, fosfores 32. Separuh hayat dia dalam 14 hari. Okey. Okay. Contohnya ini ialah hari yang pertama. Okey, hari kosong lah hari masa mereputan a uh, bilangan aktiviti dia penuh 100%. Okey. Okay. Dalam masa 14 hari, alright, kita tahu dia akan mereput separuh. Separuh hayatnya 14 hari. Okay. Bermaksud selepas 14 hari Bilangan asal nukleus akan menjadi separuh. Okey. Ha okey. Dan 14 hari yang lagi iaitu pada hari ke-28 yang tinggal ini dia akan jadi separuh lagi. Ha okey. Ha. Nah, seterusnya yang separuh ni dia akan jadi separuh lagi. Itulah bermaksud dengan separuh hayat. Ha bilangan masa apabila bilangan asal nukleus radioaktif menjadi separuh. Mm -hmm. okay, kalau okay. asal dia 100 dia separuh jadi 50%. Okey. So sekarang 50%, 50% dia akan separuh lagi menjadi 25%. Okey, pada masa yang sama, pada masa yang tetap. Itu je kita boleh tahu. Okey. Okey, separuh hayat. Okey. So untuk kalau kita tahu siri reputan uranium 238, kita tengok dekat sini, dia mereput banyak kali sampai dia menjadi stabil dekat sini. Okey, dia tidak mereput sekali dia akan mereput banyak kali sampai menjadi stabil. Okay. So berapa lama dia mereput bergantung kepada separuh hayat. Ada yang lama, contohnya uranium 4.5 darab 10 kuasa 9 tahun. Wow. Ha, lebih kurang 4.5 bilion tahun untuk wow. dia mereput. Okey, depa okay. tu uranium digunakan sebagai bahan api di dalam nuklear reactor. Okey. Okay. ada yang mereput sekejap saja. 3.05 minit, 1.60 darab negatif 4 saat so setiap radioaktif ni dia mereput secara spontan dan rawak yeah. dan dia ada mempunyai separuh hayat masing-masing okey okey dan ini contoh lagi cikgu ada a uh, reputan uranium 235 dan juga thorium 232 okey right. kita nampak dia akan merepot banyak kali sehingga dia menjadi stabil ya yeah. barulah dia akan berhenti merepot. okey Alright. So untuk aktiviti hari ini untuk lebih kita faham maksud separuh hayat kita akan buat satu aktiviti. Murid boleh rujuk buku teks di kata 5 muka surat 203 dan 204. Okey, apa yang kita perlukan pada hari ini? Okey, cikgu ada Sean sebagai membantu ah. untuk melakukan aktiviti pada hari ini. Yeah. Okey, kita akan menentukan separuh hayat bahan sumber radioaktif daripada graf lengkung reputan. Okey. So soalan di sini macam mana saintis menentukan lengku, uh, separuh hayat uh, bahan radioaktif ini? Yeah. Okey. So dia menggunakan graf lengkung reputan untuk menentukan separuh hayat. Okey. Okey. So apakah bahan radioaktif kita pada hari ini? Sean, ni kita nampak dekat depan tu. Okey. Bahan radioaktif kita ialah dadu. Ah. ah Okey di sini. So, itulah yeah. kita punya bahan radioaktif. Uh -huh. Okey, kita perlukan dadu dan kertas graf. Senang sahaja. Kalau dekat Ceh Cik ini, cikgu akan gunakan 80 biji dadu. Yeah. Kalau dekat rumah kita mana simpan dadu banyak-banyak kan Syah. saya Dina Saidina pun dua je kan. Okey. Okey tak ada banyak-banyak dadu. Yeah. So murid-murid boleh gunakan dadu online. Dia ada dadu yang boleh kita uh, tekan online dan dia akan rollkan untuk kita. Oh. Ah uh, masa PDPR cikgu uh, dekat rumah anak, anak murid cikgu dia akan guna dadu online tu. Dia hmm? akan rollkan dia akan begitu berapa nilai dia dan kita akan dapatkan nilai daripada situ. Okay. Dan kita akan lukis graf. Okey. Yeah. Okey, okay? okay, Shona ready macam mana cara kita nak buat? Okey, saya rasa okay. saya Dah sedihlah. Okey, okay. so kita ada 80 biji dadu. Okay. 80 biji dadu mewakili 80 nukleus. Okey, okay. kita kita buat analogi lah. Okey, kita ada satu bahan radioaktif, mm -hmm. nama dia dadutium. Oh, uranium, <laughs> dadu okay. dadutium. okay. The yeah. so, dadu hmm. ada 80 biji nukleus okay. dan dia akan mereput secara rawak. Siapa so, right. yang Sean akan buat dia akan goncangkan dadu tu, okay. dia akan tuang dekat ke atas dulang tu, Aha. okay dadu yang menunjukkan nombor satu, cikgu pilih nombor satu lah sebab senang kita tengok. Okay. Bermaksud, uh, bermaksud uh, nukleus itu telah mereput. Jadi so okay. kita akan keluarkan bilangan nombor satu dia akan mereput. Okay. okay. Dan kita akan ulang sebanyak uh, maksimum 20 kali. Yeah. Okay, kita akan tengok hari ini mungkin 10 kali pun cukup. Okay. Dan kita akan catatkan dalam jadual. Dan akhir sekali kita akan plotkan graf bilangan dadu melawan bilangan lontaran. Daripada situ kita akan dapat graf lengkungan. Daripada graf kita akan menentukan separuh hayat dadu tium kita tu. Oh, okey baik. Okey, okey, okay. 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 okay Shona ready? Okey, okay, so cikgu ada dekat sini ada graf. Okey, okay, kalau tengok sini ada bilangan lontaran. Okay. Bilangan dadu nombor satu. Bilangan dadu nombor satu maksudnya nukleus yang telah mereput. Okey. Okey dan bilangan dadu yang tinggal. Yang tinggalnya tu yang belum mereput. Okey, baik. Okey, so cikgu mulakan dengan kosong eh. Bilangan lontaran kosong. Tak lontar yeah. lagi kan? Ah, belum. Okey, bilangan dadu nombor satu kosong juga. Ya. Yeah. Okey. Bilangan yang tinggal ialah 80. Ini ialah kita bilangan yang asal. Okey. Okey. Alright. So bilangan pertama. Okey, Sean boleh lontarkan dia. Macam. Okey, saya buka. Dan saya masukkan ke sini cikgu. Ya. Yeah. Oh. Oh. Okey. Okey. Okay, Sean nampak yang nombor satu? Ya, Okey, keluarkan dan kirakan untuk cikgu. Berapa yang nombor satu dekat situ, dia nampak? Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, 14 15 cikgu. Okay, 15. maksudnya 15 nukleus telah mereput. Ya. Yeah. Okey, so cikgu tuliskan 15 nukleus telah mereput. Ha, sebanyak 15 dah reput dah. Dah cikgu. Okey. Alright. So berapa yang tinggal tu? 80 Okey, kita tolak dengan 15. 65. Kita akan dapat eh, 65. Maksudnya kita ada 65 dadu yang belum mereput. Okey. Okey, so 65 dadu ni dia tak stop mereput, dia akan still mereput, dia akan oh. masih mereput. Okay. Ha, so Syah ambil yang 65 tu masukkan yeah. dalam bekas, kita goncang goncangkan lagi. Kita uh, taburkan lagi di dalam dulang tu. Okey, kita buat sekali lagi. Okey. Okey, okay. kita buat ulang yang sama. Berapa nombor satu, Sean? Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh sebelas dua belas tiga belas empat belas wow cikgu lima belas juga lima belas juga Okey, kita ada lima belas <laughs> juga yang telah merepot jadi berapa yang tinggal sekarang ni uh, ada lima puluh lima puluh Okey. okay okay kita buat lagi ya sebab kita nak dapatkan graf yang cantik Ini lontaran yang ketiga. Okey, yang ketiga saya ada satu, dua. Kita keluarkan nombor satu. Tiga, empat, lima, enam, tujuh cikgu Tujuh, tujuh. okey. Kita ada tujuh. So tinggal dekat sini ialah empat puluh tiga. Okey. Okey, kita buat lontaran yang keempat lagi. Oh, maaf. Yeah. Okey, kita ada satu, dua tiga, empat, lima, enam cikgu. Okey, enam. Ya. Yeah. Okey, tiga, enam. Okey. Right. Okey. Uh, okay. Enam. Okey. Okey, berapa tinggal okay. tu? Okey, lupa. Berapa tinggal okay. Okey, tiga puluh tujuh cikgu. Okey, tiga puluh tujuh. Yeah. Okey, so kita tinggal tiga puluh tujuh. Okey. Okay. Dia akan merepot lagi. Dia tidak akan uh, berhenti. Okey. Okey, kalau Sementara yang kelima pula. Yang kelima, kita okay. ada... Saya letak di depan, Aiko. Satu, Aa. dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sembilan. Sembilan, sembilan. ya. Yeah. Okey, kita ada sembilan yang sudah mereput. Okey. Okey, so bilangan dia akan tinggal... Dua puluh lapan. Dua puluh lapan. Okey. Ulang balik, Aiko. Okey, kita ulang. Kita tengok sampai mana, ya. Eh. Ya. Yeah. Okey. Sementara yang keenam. Oh. Ini ni bawa ada dua sahaja. Ego. Oh. Dua sahaja. Dua. Kita ada 26. Okey. Okey, kita teruskan lagi Sean sikit lagi. Lontaran yang ketujuh. Okey, kita ada empat. Empat. Kita ada dua puluh dua. Okey, Encik Kucakak, eh, reputan ni dia rawak, Sean. Ha. Ah. Dia random je. Ha. Ah. Tak boleh tahu Macam berapa. Tadi kita ada lima belas dua kali ke? Kan, ha. Ah. Okey. Ini lagi dua, cikgu. Lagi dua. Kita yes. ada dua puluh. Okey, mungkin Sean boleh buat lagi dua lagi balingan. Dua kali ya. Oh. Okey. Ini balingan yang ke sembilan. Kita ada tiga. Tiga. Okey, jadi bilangan nukleus yang tinggal sekarang ialah tujuh belas. Baik. So balingan terakhir kita ada tujuh belas nukleus atau tujuh belas dadu. Ya. Okey, kita buat balingan sekarang. Berapa yang tinggal? Hmm. Oh kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kau. 9 Okey cantik. Alright. Yeah. Okey so sekarang kita ada tinggal 8. Ya. Yeah. Okey. Nak buat lagi sekali ke? Okey dah cukup. Dah cukup okay, dah. Okey. sampai 10. Okey yeah. so inilah data yang kita ada. Alright. Okay. Dia akan mereput dia akan mereput secara rawak. Uh -huh. Okey dan kita tahu dadu ada ada permukaan so dia punya kebarangkalian ialah 1/6. Yeah. Okey so apa yang kita akan buat kita akan plotkan Okey, bilangan nukleus yang tinggal di paksi Y, okey okay, dan bilangan lontaran di paksi X. Okey, okay, contohnya yang bilangan kosong ialah 80. So dekat sini cikgu plotkan. Okey. Bilangan pertama 65. So, kita kat sini. Okey. Yang kedua ialah 50. 50. Ketiga ialah 43. Cikgu plotkan sekejap eh. Yang keempat ialah tiga puluh tujuh. Yang kelima ialah dua puluh lapan. Yang keenam ialah dua puluh enam. Okey. Ketujuh ialah dua puluh dua. Yang kelapan ialah dua puluh. Okey. Yang kesembilan ialah tujuh belas. 17. enam belas, tujuh belas. Okey. Dan yang terakhir ialah lapan. Di sini. Okay. So, kita nampak dia ada lengkung. Ya, betul. Kita panggil dia sebagai lengkungan reputan. Ha, ah, okay. okay. Sekarang kita akan uh, sambungkan titik-titik dia menjadi satu lengkungan. Ha, macam tu. Ha, okay. Mm. Alright. Okay. Itulah yang kita dapat lengkungan reputan. Ya. Yeah. Okay. Sekarang kita akan tengok apakah soalan dia. Macam mana kita nak tentukan uh, bilangan separuh hayat. Okey, tengok kat sini perbincangan eh daripada graf anda tentukan nilai-nilai yang berikut. Okay. Bilangan lontaran apabila dadu tinggal 20 40, 20 dan 10. Yeah. Okey. So kita tahu kita punya nukleus ini mempunyai bilangan asal 80. Okey, okay. okay. So, saya bilangan asal. Separuh daripada 80 berapa Sean? 40. 40. Okey. Okay. So maksud pada masa 40 bilangan itu ialah dia punya separuh hayat. Ah ya. Yeah. Ha, so kita tahu, kita so, tengok kat sini graf kita, Okey, asal yang 80, ini ialah 40. Okay. So mari cari separuh hayat dia eh. So apa yang kita akan buat? Kita akan buat garisan. Okey. Dan turun ini ialah uh, garisnya dan turun ke bawah dan berapakah nilai dekat sini? So nilai dekat sini ialah 3.3. Okey. Okay. Bermaksud separuh hayat untuk dadu tiem kita tu ialah 3.3 kali lontaran. Ah, ah, selepas okay. kita membuat 3.3 kali lontaran, mm -hmm. dia akan menjadi separuh. Okey. Okey. Dan uh, jika eh jika purata selama untuk bilangan dadu yang tertinggal menjadi separuh, jika setiap lontaran mewakili masa 1 minit. Okey. Okey. Kita uh, kita anggap bilangan sebab lontaran ni agak um, benda yang kita tak boleh ukur, kan? Yeah, okey. So kita anggarkan, okey, kita anggarkan bilangan satu lontaran 1 lontaran 1 minit. Ya. Yeah. Separa hayat boleh jadi sejam hari. Okay, So half life ataupun separuh hayat dia ialah sama dengan 3.3 minit. Ah. Ha. Okey? Yeah. Alright. Okey, sekarang kita tengok. Separuh daripada 40 berapa? 20. 20. So ini ialah satu separuh hayat. Satu separuh hayat. So kalau dia akan menjadi 20 dalam pada masa yang sama 3.3 minit juga. Ya. Ha okey. So kita akan tengok 3.3 kita dapat dapat 6.6 kat sini kan? Okey. So kita akan dapat berapa ni 20. Ha kita akan dapat ha lengkungan cikgu ni dia sangat a uh, ni sikit eh dia dia bengkok sikit. Ya. Okey. Ha, ini kita tak dapat sangat. Okey sepatutnya so, kita akan dapat lebih kurang kepada 6.6. Lengkungan ni kena smooth lah. Ya. Ha okey. Uh -huh. Alright. So inilah kita tentukan separuh hayat Ha, itulah okay. macam mana saintis menentukan separuh hayat untuk uh, bahan radioaktif yang mereka ada. Yeah. Mereka ambil masa aktiviti ber, uh, menggunakan Geiger mula counter yang kita ada tu yeah. dan mereka plotkan lengkungan separuh hayat yeah. dan mereka akan tengok berapakah separuh berapakah masa dia menjadi separuh. Ya. Yeah. Ha okey. Oh, Alright. Okey. Okey so kita akan nampak di sini okey. Kalau cikgu tukar bilangan dadu tu nombor satu kan? Yeah. Cikgu tukar bilangan dadu tu nombor tiga. Mm -mm. Akan berbeza ke sama? Saya rasa sama. Ya, yeah, lah. sama kerana keberangkalian dia ialah sama. Uh -huh. Okey. Apa yang berbeza ialah kadar reputan. Kalau kadar reputan dia tinggi, dia akan mereput lebih cepat. Yeah. Okay. kadar reputan dia akan mereput lebih lambat. Okay. So kalau murid-murid dekat rumah nak membuat kadar reputan yang tinggi kita boleh guna duit shilling. Duit shilling dia ada dua permukaan saja. Yeah. Sama ada kepala atau ekor. Yeah. Okey. So kalau kita baling kita buang yang kepala contohnya. So, kadar repotan dia akan menjadi lebih tinggi. Ini kita ada enam kebarangkalian. kalian. Ah, Itulah separuh yeah. hayat. So, bilangan menjadi separuh, inilah kita punya separuh hayat. Ah, ah, okay. Okay. Dan terakhir sekali, inilah contoh bahan radioaktif dan separuh hayat mereka. Macam cikgu cakap cik tadi, ada yang lama, ada yang pendek. Yeah. Ya, betul ah, tu Sean. Okey, macam itulah. Sekarang saya dah faham dah apakah maksud separuh hayat. Dan sebelum kita teruskan lagi, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke, ke Menengah Atas Didik TV KPM. Didik TV KPM Kembali menonton mendengar atas di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Syafiqah untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu fizik bagi topik reputan radioaktif. Baiklah Cikgu, silakan. Okey Sean Okey kita ah uh, cikgu ulang balik maksud separuh hayat. Separuh hayat ialah masa yang diambil uh -huh. untuk bilangan nukleus asal menjadi separuh. Okey. Ha okey dia menjadi separuh berapa lama untuk diambil okey. Yeah. Apakah aplikasi dalam kehidupan seharian Okey salah satu aplikasi ialah kita panggil sebagai proses pentarikhan radioaktif. Uh -huh. Proses ini boleh digunakan untuk menentukan usia batu-batuan dan bumi. Okey. Okey contohnya eh okay, kita tahu uranium 238 ialah unsur radioaktif yang paling panjang. Dia uh, separuh hayat dia kira-kira 5 juta tahun okay 5000 juta tahun ataupun 5 bilion tahun. Yeah. Okey. So unsur ini dia terperangkap semasa pembentukan batuan-batuan dan dia akan mereput menjadi plumbum 206 yang stabil. Okey dan proses ini lama kerana kadar reputannya rendah. Mm -hmm. Okey. So macam kita nak tentukan umur ataupun usia batu-batuan ni kita boleh tengok nisbah plumbum dengan uranium. Okey. Okay. Kalau plumbum tu dah makin sikit bermaksud usia batu tu dah makin lama. Yeah. Ha kalau uranium dalam batu tu masih banyak, mm -hmm. okey dibandingkan dengan plumbum maksudnya batu tu masih baru. Okay. Ha jadi so sini kita tentukan uh, berapakah usia uh, batu batuan. Ah, ha okey okay. tengok daripada nisbah uranium dan plumbum. Okey okay. dan macam mana uh, berapakah usia bumi? Ha, soalan trivia ni. Ha, ha okey macam mana ditentukan usia bumi? So usia bumi ditentukan melalui proses ini pentarihan radioaktif. Okay. So saintis geologis mereka mencari batu-batu yang tua. Okey, mereka yeah. jumpa satu batu dekat Kanada ni umur dia lebih kurang 4. Uh, 4.3 bilion tahun. Wow. Okey. Yeah. Uh, sorry, 4.1 bilion tahun. Mm -hmm. Okey. Dan mereka cari lagi jumpa dekat Australia. Ada ah. satu batu ni 4.3 bilion tahun. Yeah. Okey, tapi mereka uh, masih tak puas hati. Mm -hmm. Batu batu ni dia ada um, uh, rock cycle. Okey, dia akan yeah. berubah ubah mm -hmm. Okey, dan mereka anggapkan semua jasad-jasad di dalam sistem suria ini terbentuk pada waktu yang sama. Contohnya bulan bumi okey pada yeah. tu. So mereka ambil batu di bulan mm -hmm. okey dan mereka membuat proses pentaruhan radioaktif Aha. dan mereka mengambil sepihan meteorit yang pernah um, uh, yang pernah landed dekat bumi dulu okay. dan mereka membuat radioaktif dan mendapati umur mereka, uh, umur batu bunyilah antara 4.4 dan 4.5 bilion tahun. Ah wow. uh, daripada situ mereka anggarkan usia bumi ni lebih kurang 4.5 bilion tahun. Okey. Ah uh, plus minus 50 million lah. Ah yeah. uh, dan seterusnya kita tahu usia bumi Okey, tapi ini untuk batuan dan uh, bumi, batu-batuan. Okay. Bagaimana untuk benda hidup? Ah, okey. Okey, okay. untuk benda hidup ataupun fosil eh, benda yang dah mati lama kita panggil fosil, hmm. kita tentukan separuh hayat berdasarkan pentarihan karbon 14. Ah. Okey, benda hidup di kita ada banyak kita absorb karbon. Ya. Okey, dan kita boleh tahu berapa banyak karbon 14 ialah radioaktif. Okey, dan kita boleh tahu usia uh, bahan arkeologi ini dengan mengukur keaktifan karbon-14 yang masih ada dalam bahan tersebut. Okay. Dari situ kita tahu, kita boleh anggarkan berapakah usia fosil itu. Uh -huh. Inilah salah satu contoh separuh hayat dalam kehidupan seharian. Uh -huh. okay, dan uh, pengetahuan separuh hayat ini sangat penting eh. uh, bukan sejak untuk ini. Uh -huh. okay, kita tahu radioaktif digunakan uh, meluas dalam perubatan, dalam pertanian. Contohnya dalam perubatan digunakan uh, untuk imaging. Okey, kalau kamu nak pergi masuk CT scan, kita kena minum atau cucuk dulu dengan radioaktif. Jadi mm -hmm. okay, daripada situ kita kena radio lah, uh, spor hayat dia tak boleh terlalu lama kalau lama sangat, nanti dia ada dekat dalam badan terlalu lama. Ya. Yeah. Uh, so separuh hayat yang masuk dalam badan lebih kurang beberapa jam sahaja. Okay. Tak boleh sekejap sangat. Kalau sekejap sangat dia akan habis. Ya, yeah, betul. Uh, okey. Okay. Alright, itulah kita uh, uh, kesimpulkan apa itu separuh hayat. Ya. Yeah. Okey. So sekarang Sean kita yeah. nak tengok soalan pula. Ah, ah okay. Okay. Boleh tak kita aplikasikan apa yang kita dah belajar tentang reputan radioaktif, tentang mm. separuh hayat dalam soalan contoh-contoh soalan SPM. Okay. okay, okay. Yang pertama, Raja menunjukkan suatu siri pereputan. okay? Sinaran yang dikeluarkan terdiri daripada okay, kita nampak ada unsur W mm. sampai ke Z. Macam yeah. yang cikgu cakap, murid-murid tak perlu tahu W ni apa, thorium ke radium ke mereka perlu tengok nombor sahaja. Okey. Okay. So daripada W hingga ke Z dia mereput dia mengeluarkan apa? Sean cuba budi jawab. Boleh okay. tak jawab? Saya cuba ikut. Okey. Daripada W ke X saya nampak dia ada perputaran dari segi nombor nukleon okay. sebanyak empat. dan Aha. juga nombor proton sebanyak dua. Bagus. Jadi saya boleh nyatakan bahawa dia mengalami per, uh, dia membebaskan uh, Alpha go. Betul. Ya, Dilembaskan zarah alfa. Zara Kita ya. tengok dengan nombor proton dengan nombor nukleon dia. Okey. Okay. Alright, x ke y? X ke y saya nampak tiada perubahan pada nombor nukleon, mm -hmm. tetapi ada perubahan pada nombor proton di mana ada penambahan sebanyak satu. Ya. Ini menunjukkan bahawa dia telah uh, telah membebaskan uh, zarah beta. Bagus. Jadi ha. lah beta. Okey. Okay. Dan seterusnya pula daripada Y ke Z, sama seperti W ke X tapi kita boleh tengok lagi sekali. Lah. Mm -hmm. Nombor nukleon dengan nombor proton ada penambahan sebanyak dua untuk nombor proton. Okay. Eh, sorry, Kurang. pengurangan. <laughs> pengurangan <laughs> sebanyak 2 uh, dua dan pengurangan sebanyak dua, uh, sebanyak empat untuk nombor nukleon. Ya. Yeah. Eh, so, iaitu adalah Zara Alpha itu. Ya. Alpha juga. Okay, okay. Jawapan dia yang mana? Ada dua alfa, satu beta. Maknanya jawapannya adalah C. Ya, yeah, tengok jawapannya betul, yeah. Sean. Bagus. Yeah. So, cara jawab soalan ini, kita tengok perbezaan daripada segi bilangan nukleon dan bilangan proton. Okay. okay kita buat satu-satu dulu. Okay? Jangan terus skip sampai ke Z. Okay, ha. satu -satu. Alfa, beta, alfa. So, daripada uh, unsur W, dia nak mereput ke unsur Z. Okey. Okay? okay. Uh, unsur ini membebaskan dua zarah alfa dan satu zarah beta. Jawapannya okay. C. Yeah. Okey, bagus. Okey, tengok soalan nombor dua. Baik. Okey, ini ialah contoh aplikasi radioaktif dalam kehidupan seharian. Okay. Seorang penyelidik telah menjalankan satu penyiasatan menggunakan fosforus 32 untuk mengkaji penyerapan dan pergerakan baja dalam satu tumbuhan. Mm -hmm. Okey, so dia cucuklah batang tu batang tumbuhan tu dengan fosforus. Okey. Okay, dan dia rajah menunjukkan bagaimana fosforus disuntik ke dalam batang tumbuhan. Separuh hayat bagi fosforus ialah 14 hari dan memancarkan zarah beta. Okey. Okey, okay, dia akan kesan menggunakan uh, pengesan itu. Kita boleh guna yang tadi yang Sean guna awal tadi, Geiger-Muller counter. Okey. So keaktifan awal ialah 800 bilangan per saat. Okey. Okey, dia kata hitung masa yang diambil untuk keaktifan menjadi 50. Ha, okay. okey, so kita gunakan konsep separuh hayat. hayat. Okey. Yang pertama, berapakah separuh hayat dia? Empat belas hari. Empat belas hari, ya. Yeah. Okey. So, uh, uh, bilangan asal dia berapa tadi? Lapan ratus. Lapan ratus. Lapan ratus jadi separuh? Empat ratus. Empat ratus dalam masa? Empat uh, belas hari. Empat belas hari. Inilah satu separuh hayat. Daripada yeah. lapan ratus ke empat ratus dalam masa. Hayat. Itulah kita boleh tahu. Yeah. Okey. Alright. Okey. Uh, dah sampai lima puluh belum? Ah, belum lagi. Belum Enggol. lagi. Dah sampai lima puluh, betul? Ah, ah, betul. Okey. Separuh lagi. Empat ratus jadi? Dua ratus. Dua ratus. Ini ialah... 2 kali separuh hayat okay. 14 dan 14 lagi hari yeah. okey dan belum 50 lagi uh -huh. so separuh 200 uh, 100 je 100 yeah. okey inilah tiga separuh hayat okay. separuh daripada 100 adalah 50 50 so ada berapa separuh hayat kat sini uh, kita ada 4 je 4 separuh hayat hmm. okey dan satu separuh hayat ialah 14 jadi jawapan dia ialah 4 darab 14 hari iaitu 56 hari. Ah uh, ialah yeah. cara kita untuk menjawab soalan separuh hayat. Ah uh, dia tak ada uh, dia lebih kepada pemahaman kita. Ya yeah. separuh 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 separuh. Ya yeah, betul. Okay, boleh Sean? Faham guru okay. dan saya rasa sebelum kita uh, mengakhiri uh, pembelajaran kita pada hari ini mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita telah pun belajar guru. Okey baiklah. So kesimpulan pada hari ini yeah. okey yang pertama Uh, murid kena tahu definisi reputan radioaktif iaitu uh, proses nukleus yang tidak stabil menjadi lebih stabil yeah. dengan memancarkan sinaran radioaktif dan sinaran radioaktif ada tiga iaitu uh, alfa, beta dan gamma dan murid kena tahu macam mana untuk membuat ataupun menulis persamaan reputan bagi alfa, beta dan gamma yeah. okey dan seterusnya alfa murid kena tahu dia bilangan nukleon berkurang sebanyak 4 proton berkurang sebanyak 2 mm -hmm. dan untuk uh, persamaan reputan beta nukleon nombor nukleon tidak berubah nombor proton akan tambah 1 yeah. dan untuk persamaan reputan gamma nombor nukleon dan nombor proton tidak berubah ah. okey okay. dan seterusnya kita dah belajar hari ini tentang separuh hayat mm -hmm. okay, kena tahu definisi dia okey perkara pertama murid kena ingat masa dia ialah masa masa untuk apa masa untuk bilangan asal menjadi separuh. Okey, okay, tersenang dah hafal kita faham eh. Yeah. Okey. So daripada sini kita boleh kita boleh dapatkan separuh hayat daripada graf lengkungan reputan. Mm -hmm. So macam mana nak dapat? Ini ialah nilai asal, kita pergi nilai separuh dan kita akan tengok graf ini, kita akan baca dekat paksi x ini ialah separuh hayat dia. Yeah. Okey, kita dapat dengan hutan. Dan kita juga dah bincangkan aplikasi separuh hayat dalam menentukan usia batuan-batuan bumi dan juga fosil. Okey. Itu sahaja Sean pada hari ini daripada yeah. cikgu. Terima kasih banyak-banyak cikgu dan sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, sekiranya kawan-kawan saya ada kat rumah tu pelukan latihan apa ni ekstra latihan. Yeah, dekat mana kita boleh dapatkan okay, latihan boleh tersebut? Okey boleh uh, tengok daripada sumberku, pergi yeah. cari dekat portal di 5KPM. Ah, ah. okey terima kasih cikgu okay. Syafika atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan kepada mereka yang menonton di rumah harap ia memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya di Menengah Atas di Direktv KPM.